Saya merakamkan ucapan terima kasih terutama kepada Yang Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri, Menteri KKLW, yang telah mencetuskan satu idea yang begitu baik sekali lah, menggunakan konsep mobile entrepreneur. Jadi di mana konsep mobile entrepreneur ini sebenarnya dapat membantu kepada mereka yang nak memulakan perniagaan. Kerana kadang-kadang yang menjadi permasalahan kepada peniaga kecil lah, terutama dari segi memilih tempat yang strategik. Tapi dengan menggunakan konsep mobile ini, maknanya jadi tak timbul isu tentang tempat yang strategik, di mana untuk memproses itu mereka tidak payah menyewa tempat lain. Mereka boleh membuat di tempat rumah sendiri. Dan ini menjimatkan banyak benda lah. Dan mereka boleh pasarkan menggunakan motosikal ataupun mobile entrepreneur yang dibekalkan ini. Jadi mereka boleh menggunakan lah, dan mereka boleh pergi ke mana-mana saja dan boleh mengambil peluang tempat-tempat yang mungkin ada prospek yang lebih besar lah. Contohnya macam kat Terengganu, sesuai lah sebab kita ada KT Walk, kita ada Night Market, kita ada apa ni, Night Market kat Kampung Cina. Maka ini memberi peluang kepada mereka lah, untuk mereka dapat memasarkan barangan-barangan dan memberikan perkhidmatan. Jadi saya amat tertariklah dengan program Mobile Entrepreneur ini. Dan kerana itu, saya mohon kepada Rekra Training Konsultansi ini untuk dapatlah melebarkan lagi program Mobile Entrepreneur ini ke seluruh negeri Terengganu. Jadi kalau kerana saya difahamkan untukkan 30 juta telah diperuntukkan untuk melaksanakan program ini di seluruh Malaysia pada tahun hadapan. Jadi saya berharaplah supaya sebahagiannya akan dapat dinikmati oleh entrepreneur negeri Terengganu.